Hai apa? Hari ni saya nak petik buah. Buah apa ni? Nama dia? Lupa lah pula dah. Buah bidara. So yang ni dia dah boleh petik dah. Okay. Tengok. Pokok kecil ya. Pokok dia kecil je, tak nak lapas tu. Ha, situ pokok dia. Buah dia banyak. Tu. Ni buah yang kecil-kecil. Buah yang kecil-kecil still banyak. Okay. Bunga dia banyak gila. Alhamdulillah. Okay, so yang satu biji ni saya rasa dah cukup matang dah untuk dipetik. Saya nak petik. Bismillahirrahmanirrahim. Nyam-nyam. Buah bidara apple. Besar juga eh. Ada banana lah. Okay, jom kita cuci. Saya kita try potong. Kat dalam dia, saya dah potong dia jadi macam ni. Siapa? Tak cukup ayak kah?